Okey, assalamualaikum. Okey, seterusnya kita belajar tajuk baru iaitu bab 6 ketersamaan linear dalam dua form boleh ubah. Okey, highlight di sini linear ya. Linear. Linear maksudnya kuasa tertinggi bagi unknown adalah 1. Okey. Jadi macam mana kita nak tahu apa itu ketersamaan linear dalam dua form boleh ubah? Dua form boleh ubah maksud ada dua form boleh ubah di sini ya. X, Y, 2 lah. Okey, apa maksud dia? Hubungan tak sama antara dua pemboleh ubah. Tak sama. Tak sama. Ah ni, X tidak sama dengan Y. Kita tak boleh kata sama. Okey. Jadi, apa maksudnya ketaksamaan tu? Okey, contoh di sini X tambah Y lebih besar daripada 1. Ada X, ada Y, ada dua pemboleh ubah. Lebih besar daripada 1. Maksudnya tak samalah. Lebih besar daripada 1. Okey, 2X tolak Y lebih kecil atau sama dengan 5. Maksudnya ada dua pemboleh ubah iaitu X dan juga Y lebih kecil atau sama dengan 5. Ha, itu maksudnya hubungan tak sama antara dua pemboleh ubah. Okey, cuba tengok buku teks awak muka surat 156 contoh 1. Okey, nanti awak boleh tengok buku teks. Taufik ingin membeli beberapa. Ha, di situ dihalatkan beberapa buah buku teks rujukan dan buku latihan semasa pameran buku diadakan. Taufik mendapati harga sebuah buku rujukan ialah RM4. Okey, buku rujukan. Okey, buku rujukan harga dia RM14. Okey, dan harga sebuah buku latihan. Buku latihan satu buah harga dia RM9. Okey. Amount maksimum yang boleh dibelanjakan oleh Taufik ialah RM100. Okey. Maksimum dia ada RM, dia boleh belanjakan RM100. Okey, wakilkan situasi di atas dalam bentuk ketersamaan linear yang sesuai. Okey, kita lihat. Katakan buku rujukan kita nyatakan sebagai X dan buku latihan kita nyatakan sebagai Y. Okey. Jadi maksudnya kita beli dua ni tak boleh lebih daripada 100. Sama dengan 100 boleh tak? Sama dengan 100 boleh lah sebab dia kata maksimum 100. Kalau dia kata tak boleh lebih daripada 100 barulah tak boleh sama dengan 100 ni. Okey, jadi kalau buku rujukan kita katakan X, buku latihan kita katakan Y, maka 14X, 14 ni harga dia RM14 eh. Kali dengan X bilangan buku yang boleh dibeli dan 9Y, harga buku latihan RM9 dan Y biji tak tahu berapa, dia mesti lebih kecil dan atau sama dengan 100. Sebab apa lebih kecil atau sama? Tak boleh lebih dari 100. Sama dengan 100 boleh, tapi tak boleh melebihi 100. Itu maksud dia. Okey, kita lihat lagi contoh yang kedua. Puan Hidayah ingin membeli beberapa keping poster matematik untuk digantung di bilik matematik. Diberi harga sekeping poster kecil ialah RM12.50. Ha, kita tengok pula eh. Harga poster kecil RM12.50. Jadi kat sini, poster kecil RM12.50. Okey. Dan dikata pula dan harga sekeping poster besar RM18.50. Poster besar RM18.50. Okey. Wakilkan pembelian kedua-dua jenis poster dan bentuk ketaksamaan linear yang sesuai jika peruntukan daripada pihak sekolah ialah RM150. Peruntukan dia RM150 je. Jadi boleh tak dia beli lebih dari RM150? Oh, tak boleh lah. PT ada RM150 nak beli lebih kan? Kalau dia beli cukup-cukup RM150 boleh tak? Oh, boleh lah. Itu peruntukan dia. Kurang lagi boleh. Ha, itu maksud eh. Katakanlah poster kecil kita letak sebagai K dan poster besar kita letak sebagai B. Dia akan jadi 12.5. Tak payah letak ringgit lah sini. 12.5K tambah dengan 18.5B lebih kecil atau sama dengan 105 puluh, sebab ia tak boleh lebih daripada 150. Ha ni. Ha, kita boleh buat dalam bentuk ni lah. Ha, awak nak tukar pula dalam bentuk pecahan terpulang lah. Jadi hak asas dia adalah ini. Eh?
Okey. Jadi saya nak awak buat praktiskan diri 6.1A tu. Jadi sebelum kelas nanti 6.1A, soalan nombor 1 A hingga D tu siap. Eh? A hingga D adalah siap.